Pelumba CKJ Racing Team Mat Izzat Zaidi Mat Salihan kritikal selepas terlibat dalam kemalangan ketika sesi Super Pole pada perlumbaan Caprix Malaysia di Litar Bandar Medini Iskandar Puteri tengah hari semalam. Pengurus pasukan CKJ Racing, Amir Saad yang mengesahkan kejadian tersebut berkata pelumba berusia 27 tahun itu patah tulang rusuk kiri dan mengalami pendarahan di bahagian paru-paru. Beliau berkata, pelumba berasal dari Selangor itu kini dirawat di unit rawatan rapi ICU Hospital Sultanah Aminah HSA selepas selesai menjalani pembedahan pada pukul 4 pagi tadi. Mat Izzat kini difahamkan masih bergantung 100% pada mesin bantuan pernafasan. Menurut doktor, mereka akan menunggu dalam tempoh 48 jam untuk melihat sama ada masih terdapat pendarahan di bahagian paru-paru atau sebaliknya. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Iskandar Puteri, ACP Rahmat Arifin, mengesahkan tidak menerima sebarang laporan berkenaan kemalangan tersebut. Hari ini tular satu video berdurasi 26 saat di laman Facebook dipercayai video kemalangan membabitkan pelumba tersebut yang menunjukkan jentera Yamaha dipacu sewaktu sesi Super Pole CP150 melanggar penghadang jalan dan terbabas ke pagar keselamatan yang diletakkan di tepi litar. Turut tular hantaran dipercayai daripada isteri Mat Izzat di Instagram yang memohon orang ramai agar mendoakan suaminya yang selesai menjalani pembedahan dan bergantung 100% pada mesin bantuan pernafasan. Turut dimuat naik sekeping gambar dipercayai Mat Izzat yang dipercayai baru selesai pembedahan.